Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Amira Najwa binti Zahari dari kelas 4 Sains 1. Pada hari ini, saya akan memberikan serba sedikit penerangan berkaitan hasil projek saya, iaitu pembinaan lori yang mengangkut LPG. Antara ciri-ciri lori LPG tersebut berdasarkan konsep fizik ialah bilangan tayar haruslah banyak untuk mengurangkan tekanan dan geseran. Yang kedua, mempunyai penghubung untuk mengelakkan pemandu tercedera apabila berlaku sebarang pelanggaran. Tangki haruslah dicatkan dengan warna putih atau berkilat supaya dapat memantulkan cahaya dan haba ke sekeliling. Bilangan tangki mestilah banyak dan kecil untuk mengurangkan kesan inersia. Yang terakhir, lori LPG perlulah mempunyai papan tanda amaran untuk memberikan amaran kepada pemandu-pemandu kenderaan yang lain supaya lebih berhati-hati. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih kerana menonton. Bye. Assalamualaikum.